Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari, para pendengar dan penonton sekalian, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya dan juga dengan limpah dan kurnianya, maka dapat lagi kita sama-sama bertemu di dalam rancangan-rancangan kuliah tazkirah online ini. Moga-moga kita semua dapat manfaat bersama di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, pada kali ini saya akan menceritakan bagaimana kelebihan membaca selawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sebenarnya terlalu banyak kelebihan, ya, seperti mana yang disebutkan dalam Al-Quran dan juga hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang kelebihan berselawat. Di dalam Al-Quran Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang maksudnya, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat ke atas Nabi. Hai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya dan ucaplah salam penghormatan kepadanya. Surah Al-Ahzab ayat 56. Maka artinya Allah Subhanahu wa taala telah menyuruh kita untuk memperbanyakkan selawat dan untuk berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana barang siapa yang berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah dan para malaikat akan berselawat kepadanya. Apakah hukum membaca selawat ini? Maka hukumnya, kata ulama, ya, mengikut Imam Syafi'i mengatakan bahawa selawat itu wajib dibacakan dalam bacaan tahiyat akhir. Kata Imam Syafi'i, membaca selawat itu hukumnya adalah wajib, ya, wajib ketika kita membaca tahiyat akhir, ya, kita membaca tahiyat akhir dalam sembahyang kita, maka ketika itu ada bacaan selawat, maka selawat itu hukumnya wajib. Kalau kita tidak membaca selawat pada setiap sembahyang di tahiyat akhir, maka sembahyang kita itu tidak sah. Maka diwajibkan kita berselawat ketika membaca tahiyat akhir, untuk berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sembahyang. Betapa pentingnya selawat. Bahkan ketika tidak membaca selawat ketika duduk tahiyat akhir pada setiap sembahyang fardu kita ataupun sembahyang sunat kita, maka sembahyang itu tidak sah. Majoriti ulama di kalangan ahli sunnah wal jamaah berpendapat bahawa selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan salah satu bentuk ibadah sebagaimana berzikir, tahmid dan tasbih. Hukumnya adalah wajib sekali seumur hidup dan sunat yang sangat dituntut untuk diamalkan pada setiap masa. Bermacam kelebihan yang diperolehi kepada orang-orang yang membaca selawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, banyak kelebihan-kelebihannya. Di antaranya seperti insya-Allah dengan izin Allah ditunaikan hajat, ya,
dimurahkan rezeki dan diberi syafaat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak. Kemudian Nabi pun pernah bersabda bahawa orang yang paling dekat dengannya besok di padang mahsyar adalah orang yang paling banyak berselawat kepadanya. Subhanallah, betapa pentingnya selawat ini untuk kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan untuk kita selamat insya-Allah di dunia dan di akhirat. Cuma pokoknya ataupun syaratnya dalam kita membaca selawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, jangan tinggalkan perkara-perkara yang asas ataupun perkara-perkara yang fardu yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita mengamalkannya, iaitu sembahyang 5 waktu sehari semalam. Kerana sembahyang 5 waktu sehari semalam itu hukumnya adalah fardu, wajib kepada setiap orang Islam, lelaki dan perempuan yang mukallaf, wajib untuk menunaikan sembahyang fardu 5 waktu sehari semalam. Ya, jangan tinggalkan juga berpuasa wajib di bulan Ramadan. Ya, jangan tinggalkan juga berzakat pada sampai waktu dan ketikanya, dan jangan tinggalkan juga menunaikan haji jika ada kemampuan untuk mengerjakannya. Jika perkara-perkara rukun Islam ini dan rukun iman ini dapat kita laksanakan, insya-Allah selawat yang kita baca pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu akan bermakna, dan kita akan mendapat berbagai-bagai kelebihan dan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Kerana berapa ramai yang telah membaca selawat ke atas Nabi ini memperolehi hajat dan maksud permintaannya ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Jadi saya nak membawakan satu cerita yang menarik tentang kelebihan orang yang membaca selawat ini, ya, sebagai renungan kita bersama, renungan tuan-tuan, dan sebagai sebagai juga untuk keinsapan saya, dan mudah-mudahan dapat memberi manfaat pada saya dan tuan-tuan. Cerita ini telah diceritakan oleh seorang wali Allah yang bernama Sufyan As-Sawri. Dahulu pernah Sufyan As-Sawri bertawaf mengelilingi Kaabah. Kemudian katanya, saya melihat seorang laki-laki, ia membaca selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Sufyan As-Sawri, dia pun mendekatinya lalu bertanya, "Mengapa anda meninggalkan bacaan tasbih, tahmid dan tahlil, justru hanya membaca selawat saja? Adakah sesuatu berlaku pada diri anda?" Sufyan As-Sawri bertanya kepada orang itu, yang mana orang itu mengelilingi Kaabah dan sentiasa membaca selawat Nabi. Maka Sufyan As-Sawri bertanya, "Mengapa Tuan meninggalkan bacaan tasbih, tahmid dan tahlil, justru hanya membaca selawat saja? Adakah sesuatu yang berlaku pada diri anda?" Orang itu bertanya pula, "Siapakah Tuan ini?" tanya orang itu. Maka Sufyan As-Sawri menjawab, "Saya adalah Sufyan As-Sawri." Maka orang itu pun berkata, "Baiklah, aku akan ceritakan, ya, aku akan ceritakan segala-galanya." Sufyan As-Sawri bertanya kepada orang itu, "Kenapa meninggalkan bacaan tasbih, tahmid dan tahlil? Kan bukan ke dalam kita tawaf kita membaca labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lah." Tetapi orang itu tidak membaca itu, dia baca apa? Selawat, ya. Sebab itu Sufyan As-Sawri bertanya, "Apakah yang telah berlaku kepada kamu?" Maka orang itu menjawab, ceritanya begini, "Aku telah meninggalkan ayahku untuk mengerjakan haji. Ketika dalam perjalanan, ayahku sakit, dan sakitnya itu membawa kematian. Aku bersedih dengan kematiannya.
wajah ayahku yang tampan itu telah bertukar menjadi hitam gelap, ya, hitam legam. Maka aku pun menutup wajahnya dengan kain. Aku sangat berasa sedih dan malu jika ada orang melihatnya dan mengetahuinya, sedang ayahku adalah seorang ahli ibadah, ya, seorang yang tidak pernah meninggalkan ibadahnya seperti solat dan sebagainya. Maka pada itu aku terus berfikir, bertafakur pada Allah, dan akhirnya aku tertidur. Dalam tidurku itu aku telah bermimpi seakan-akan melihat sinar yang semakin mendekati tempatku, ya. Dia melihat sinar ataupun cahaya yang dari jauh lama-lama mendekatinya. Dan ternyata cahaya itu bersumber dari seorang yang sangat gagah, lagi tampan, lagi kacak, ya. Pakaiannya bersih, wajahnya bersinar terang serta bercahaya, baunya harum sekali. Aku tidak pernah melihat orang ini sebelumnya dan aku belum mengenalinya. Maka dia terus menunjuk padaku, satu langkah demi satu langkah, hingga berada betul-betul di sisiku, kata orang itu yang menceritakan kisah ini. Maka orang itu yang wajahnya bercahaya pun bertanya, ada apa kesusahanmu? Tanya orang itu, yang mana orang itu sebenarnya Rasulullah, tapi dia tidak mengenalinya sebelum itu. Maka orang itu pun bercerita, ayahku telah meninggal dunia. Dalam keadaan menangis dia bercerita, ayahku telah meninggal dunia. Dan belum sempat aku bercerita seterusnya, dia berkata, jangan menangis, semua manusia mesti mati dan pasti mati. Kemudian kata orang itu, tapi wajahnya hitam legam, tolonglah aku. Wajah ayahku hitam legam, aku malu, tolonglah aku. Dia merayu-rayu, ya, untuk mengharapkan bantuan, ya. Tanpa berbicara apapun, dia terus membuka kain yang menutup wajah ayahku itu. Tiba-tiba laki-laki yang dia lihatnya tampan bercahaya itu, wajahnya itu, terus membuka kain jenazah ayahnya, lalu mengusap wajah ayahnya dengan telapak tangannya. Sungguh luar biasa yang berlaku dan ajaib sekali, hinggakan dia tidak percaya. Tiba-tiba wajah ayahnya yang tadi hitam legam gelap itu berubah dan bertukar menjadi bersih, bahkan lebih bersih dari sebelumnya dan bercahaya lagi. Maka dia pun heran, apakah penawarnya dan apakah asbab ataupun apakah amalan ayahku ini hingga berlaku sesuatu yang luar biasa menimpahnya. Kemudian laki-laki tadi, yaitu Rasulullah tadi, yang dilihat oleh orang itu yang dia belum kenal itu, menutup kembali kain yang menutup wajah ayahnya. Kemudian ia pun hendak kembali semula dari arah yang dia datang tadi. Kemudian laki-laki yang tampan, yang tegap, ya, gagah itu, yang bersih, yang kacak itu, yang berbau harum itu, pun kembali dari mana dia datang tu. Melihat bila orang itu melihat ia pergi, maka dia pun bertanya sambil memegang bajunya. Dia kata, siapakah tuan ini yang telah menolong ayahku ini? Siapakah tuan ini yang telah menolong ayahku ini? Maka laki-laki yang indah bercahaya, ya, yang wangi harum itu pun tersenyum, dan bila dia tersenyum makin lagi melihatkan cahayanya yang begitu indah, ya, maka orang itu berkata, aku ini adalah Muhammad bin Abdullah. Jawabnya. Maka orang itu berkata, Muhammad siapa? Maka Nabi Muhammad pun berkata, aku adalah Muhammad bin Abdullah, Rasulullah, akulah pembawa Al-Quran, jelasnya. Maka barulah budak itu tahu bahawa laki-laki yang datang dengan wajah yang bercahaya, dengan susuk tubuh yang gagah,
tampan, wangi itu adalah junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kemudian Rasulullah pun ceritakanlah kepada orang itu bahawa ayahmu ini dahulunya memang banyak melakukan perbuatan yang sia-sia dalam hidupnya. Namun begitu, dia selalu membaca selawat kepada aku. Ketika ia mengalami hal buruk ini, ia akan memohon kepada aku untuk membantunya. Maka aku datang untuk membantunya. Dan aku selalu menolong orang yang selalu membaca selawat dan salam kepada aku. Jelas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pada saat itulah aku terkejut dari mimpiku itu, dan aku terus teringat apa yang telah berlaku di dalam mimpi itu. Aku terus membuka kain yang nutupi wajah ayahku itu, dan alhamdulillah ternyata benar, mimpiku itu adalah benar. Wajah ayahku telah bertukar kembali menjadi putih, bersih, bercahaya lebih daripada sebelumnya. Ini semua adalah berkat selawat yang diamalkan oleh ayahku. Ini cerita orang itu. Sebab itulah punca dia banyak berselawat. Ketika tawaf pun dia berselawat kerana melihat apa yang berlaku pada diri ayahnya itu. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, inilah di antara kelebihan-kelebihan orang yang banyak berselawat. Sebenarnya banyak lagi lah kelebihan-kelebihan yang lain, ya. Banyak lagi kelebihan-kelebihan lain. Bahkan ada satu cerita saya nak ceritakan lagi, iaitu dahulunya ada seorang wanita yang telah bermimpikan anaknya yang baru mati. Dilihatnya anaknya sedang disiksa dengan amat teruk sekali lah di dalam alam barzah. Maka wanita itu sangat sedih ketika mengingatkan mimpi yang dilihatnya itu, dan dia terus menangis dan menangis sambil memohon pada Allah agar diampunkan dosa anaknya itu. Sekali ada berlaku satu peristiwa, sedang dia berada di atas kuburan anaknya itu, tiba-tiba datang seorang lelaki yang compang-camping keadaannya. Rupanya lelaki itu adalah seorang yang soleh, walaupun pakaiannya nampak tidak berapa terurus, tetapi dia adalah orang soleh. Kemudian dia berdiri di hadapan kubur-kubur itu, lalu berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebanyak-banyaknya. Kemudian dia menghadiahkan pahalanya kepada sekalian ahli kubur di situ, dan dia pun pergi. Maka pada malamnya, wanita itu, yang si ibu itu, bermimpi lagi, dan mimpinya sama juga, dia bertemu dengan anaknya. Dan kali ini mimpinya agak berlainan sekali, ya. Iaitu dilihatnya anaknya sedang dalam keadaan yang bahagia dan wajahnya bercahaya, dan dia dalam keadaan menikmati kenikmatan yang Allah bagikan di alam barzah. Maka wanita itu bertanya kepada anaknya tentang perubahan nasib yang diterimanya sekarang, apa sebabnya. Lalu anak itu memberitahu bahawa semua itu ialah kerana berkat selawat orang soleh yang baru datang ke kuburan itu, yang telah berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu dihadapkan pahalanya itu kepada semua sekalian ahli kubur yang berada di situ. Dan akibat daripada hadiah pahala itu, maka dia pun dapat menikmati, ya, kebahagiaan seperti mana yang ibunya nampak dalam mimpi. Subhanallah, tuan-tuan. Inilah, ya, kelebihan untuk memperbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya nak bacakan satu hadis lagi tentang kelebihannya membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, ya, dalam satu hadis riwayat Abu Daud, kata Nabi, an Abi Hurairah, ini hadislah kita baca, ya. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu qabri 'aidan wa sallu ala fa inna salatakum tuballighuni haitsu kuntum.
Maksudnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah kamu jadikan kuburku sebagai tempat perayaan dan berselawatlah kepadaku, maka sesungguhnya bacaan selawatmu itu akan sampai kepadaku di mana sahaja kamu berada. Hadis riwayat Abu Dawud. Kemudian ada satu hadis lagi saya bacakan ya, tentang kelebihan ya membanyakkan selawat ini. Kita bacakan hadisnya. Hadisnya ya, hadis berbunyi begini. Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi ashra salawatin wa hatta anhu ashra khati'atin wa rafa'alahu ashra darajatin. Rawahu Ahmad, An-Nasa'i wal Hakim. Maksudnya begini, barang siapa yang berselawat kepadaku 1 kali, maka Allah berselawat kepadanya 10 kali selawat, dan Allah menghapus 10 kesalahan yakni dosanya dan mengangkat 10 darjat kepadanya. Subhanallah ya. Maknanya orang yang berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1 kali saja, maka Allah berselawat kepadanya 10 kali dan Allah menghapuskan 10 kesalahan dan mengangkat dan berinya darjat 10 kali darjat kepadanya. Subhanallah ya. Banyak lagi tuan-tuan dalil-dalil hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kelebihan berselawat ini. Banyak ya. Banyak sekali. Kemudian hadisnya pula berbentuk mutawatir dan sahih ya. Kemudian ada satu hadis lagi yang pendek saja, ringkas ya. Sebenarnya banyak hadis tapi saya baca yang terakhir untuk tazkirah kali ini, yaitu kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi ashran, rawahul Muslim. Maksudnya barang siapa berselawat kepadaku 1 kali, maka Allah menurunkan rahmat kepadanya 10 kali. Subhanallah. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Artinya 1 kali kita berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah menurunkan rahmat kepada kita 10 kali. Subhanallah. Menurunkan rahmat itu tuan-tuan, bukan senang untuk mendapat rahmat dan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala ya, melainkan orang yang banyak beribadah ya, orang yang bersih hatinya, orang tidak ada dosa ya. Tetapi ini Allah turunkan rahmat kepada orang yang banyak berselawat. Ini sekali saja Allah menurunkan rahmat kepadanya 10 kali. Bayangkan kalau kita berselawat 100 kali, 1000 kali. Subhanallah. InsyaAllah tuan-tuan, kita amalkanlah mulai hari ini, mulai mendengar tazkirah ini, kita amalkanlah selawat banyak-banyak. Moga-moga kita mendapat ganjaran seperti mana yang disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadisnya ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi saya rasa cukup dahulu ringkas tazkirah ringkas kita pada kali ini. Moga-moga dapat memberi manfaat kepada kita di dunia dan di akhirat. Wa bihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.